Intas langsung negeri-negeri mengambil tempat dimulakan dengan Sabah. Hendra Rais telah bersedia di studio berita RTM Kota Kinabalu. Silakan Hendra. Terima kasih Nur Leila di Angkasa Pria. Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Enam lagi saksi yang telah dikenal pasti akan dipanggil Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM dalam tempoh terdekat ini untuk memberi keterangan berhubung siasatan kes rasuah membabitkan projek, projek infrastruktur pengangkutan antara tahun 2012 hingga 2017 di Sabah. Pengarah SPRM Negeri, Datuk Sazali Salbi berkata SPRM juga mengenakan kafiat ke atas beberapa rumah di sekitar negeri ini. Kuala Lumpur dan Johor dianggarkan bernilai RM2.7 juta ringgit dipercayai milik empat individu berkenaan dan keluarga mereka. Selain pada kes rasuah dan salah guna kuasa, kita juga open up one more IP, one more investigation paper uh, under amlah, under, under pengubahan wang haram. Dato' Sazali menyatakan demikian ketika ditemui media di Kota Kinabalu. Semalam, empat individu termasuk seorang timbalan pengarah sebuah Jabatan Kerajaan di Raiman Tujuh Hari untuk membantu siasatan kes rasuah membabitkan projek infrastruktur pengangkutan antara tahun 2012 hingga 2017 di Sabah. Dua lagi individu terbabit ialah penolong jurutera di Jabatan Kerajaan berkenaan, manakala seorang lagi pengarah sebuah syarikat yang melaksanakan projek infrastruktur itu. Agensi Penguatkuasaan Maritim Malaysia APMM Sabah bakal menerima aset bernilai hampir 400 juta ringgit yang dijangka berupaya mempertingkatkan kemampuan APMM. Ia termasuk dua kapal New Generation Petrol Craft NGPC bernilai 60 juta ringgit setiap satu masing-masing dengan nama KM Kota Belud dan KM Kota Kinabalu. KM Kota Belud akan ditempatkan di Sandakan dalam masa terdekat ini manakala KM Kota Kinabalu yang akan diterima penghujung tahun ini ditempatkan di Kota Kinabalu. Sementara itu, satu daripada tiga offshore petrol vessel OPV yang akan siap pada tahun 2020 bernilai RM740 juta ringgit akan ditempatkan di negeri ini. Bercakap dalam sidang media di Kota Kinabalu, Ketua Pengarah APMM Laksamana Madya Maritim Datu Sri Zulkifli Rafli Abu Bakar berkata, penambahan aset tersebut antara perancangan awal tahun ini selain beberapa penambahbaikan pengurusan seperti Akta APM Pindaan 2017. Jadi Akta ini telah pun berkuat Apa yang penting berkaitan dengan pindaan ini, kita telah dapat tiga peruntukan baru iaitu penubuhan pasukan simpanan Maritim Malaysia dan juga penubuhan pasukan uh, kadet Maritim Malaysia dan kewujudan lokap untuk Maritim Malaysia mengenai pencerobohan bot nelayan asing dan tempatan, Datuk Zulkifli menjelaskan campur tangan dan ketegasan kesatuan Eropah dalam memboikot hasil lautan dari negara Vietnam telah berjaya mengurangkan pencerobohan bot nelayan asing dari Vietnam. Warga Angkatan Tentera Malaysia ATM digesah perkukuh barisan agar tidak tergugat dengan pelbagai anasir yang boleh merosakkan pertahanan dan kedaulatan negara. Panglima Angkatan Tentera Malaysia General Tan Sri Raja Muhammad Effendi Raja Muhammad Nur berkata sebagai benteng pertahanan negara warga ATM perlu bijak menangkis pelbagai fitnah yang kian tular di media sosial terutama melibatkan kedaulatan negara. Kita lihat uh, interaksi antara pemerintahan ini adalah satu yang amat penting untuk memberi pengukuhan kepada warga-warga eh, supaya ada rasa yang kita ini sama-sama memelu. Saya memelukan mereka dan mereka memelukan saya. Tan Sri Raja Muhammad Afandi menyatakan demikian dalam sesi dialog bersama warga ATM di pangkalan tentera laut di Raja Malaysia TLDM Teluk Sepanggar Kota Kinabalu. Sementara itu dalam majlis bersama Veteran ATM Negeri Sabah di Kota Kinabalu, Tan Sri Raja Muhammad Afandi memberitahu Hospital Veteran ATM akan diwujudkan di bahagian utara Semenanjung selain mempertimbangkan pewujudan di Sabah dan Sarawak. Pewujudan hospital itu kini giat diusahakan berikutan jumlah veteran tentera yang ramai di kawasan terbabit. Jadi hospital veteran ini tertumpu kepada geriatric medicine iaitu untuk menguruskan penyakit yang oleh orang-orang tua. Ia merupakan satu lagi tanda keprihatinan kerajaan dalam menghargai jasa dan pengorbanan anggota ATM sama ada yang sedang berkhidmat atau telah bersara. Pada masa sama, kerajaan akan terus mengutamakan kebajikan veteran ATM. Sabah merekodkan kadar tertinggi masalah kesihatan mental di negara ini dengan 40% penduduknya terjejas dan bilangannya meningkat dua kali ganda sejak 10 tahun lalu. Angka tersebut perlu diberi perhatian kerana ia memperlihatkan bilangan masyarakat tidak mempunyai kualiti kehidupan yang baik. Pengarah Kesihatan Negeri Datuk Dr Kristina Rundi menegaskan jika tidak ditangani masalah kesihatan mental boleh memberi kesan serius terhadap ekonomi keluarga dan masyarakat. Ini kerana ia mendorong mereka yang mengalami masalah mental berhenti kerja kerana merasa sukar untuk berfungsi semasa bertugas. Berdasarkan survei kesihatan dan mobiliti kebanyakan mereka yang mengalami masalah mental terdiri daripada ibu bapa yang bekerja keras dalam menyediakan penjagaan mencukupi untuk anak-anak yang mana turut meletakkan generasi akan datang dengan risiko sama katanya penyakit tersebut boleh dirawati namun perkhidmatan kesihatan mental semasa tidak mencukupi untuk menampung tahap keperluan itu sehubungan itu beliau mahu semua pihak terutama agensi kerajaan sektor swasta dan NGO menggembleng tenaga untuk menangani masalah mental dalam kalangan masyarakat di negeri ini Datuk Dr. Kristina berucap dalam persidangan pertama kualiti kehidupan Borneo di Auditorium Fakulti Perubatan dan Sains Kesehatan Universiti Malaysia Sabah, Kota Kinabalu. Teks ucapannya disampaikan Timbalan Pengarah Kesehatan Pergigian Dr. Lawrence Mahon Kiong. Majlis perasmian ini disempurnakan Pembantu Menteri Pelancongan Kebudayaan dan Alam Sekitar Datuk Kamarlin Ombi. Pertubuhan Peladang Kawasan PPK perlu melaksanakan lebih banyak program bersama masyarakat peladang bagi membolehkan program pembangunan yang dilaksanakan kerajaan untuk membangunkan sektor pertanian dan peladangan sampai kepada mereka. Dalam masa sama, masyarakat peladang juga perlu mengetahui program pembangunan berkenaan agar mereka mendapat manfaat daripada program tersebut. Timbalan pengurusi Pertubuhan Peladang Kebangsaan Nafas Datuk Muhammad Nazri Abdullah Mahu, masyarakat peladang menyahut seruan kerajaan dan memanfaatkan peruntukan besar yang diseluruhkan kepada masyarakat luar bandar. Di samping itu juga bagaimana kita membantu kerajaan untuk menjayakan semua program dalam sektor pertanian yang mana memang sekarang ini kita telah mendapat peruntukan yang besar daripada yang merupakan Perdana Menteri yang juga Menteri Kawangan untuk kita jayakan pada tahun 2018. Datuk Muhammad Nazri ditemui pemberita dalam Majlis Hari Keluarga Peladang di Pitas. Dalam majlis ini, beliau turut menyerahkan cek pelaburan dan wang zakat nafas kepada ahli-ahli PPK Pitas. Dalam majlis berasingan, pengurusi peladang Nita Kebangsaan Datuk Rokia Hashim mengajak pertubuhan peladang Nita membantu pihak nafas dengan menghasilkan pelbagai produk yang boleh dipasarkan sekaligus menambah pendapatan mereka. Setakat awal tahun ini, seramai 20,000 ahli mendaftar dalam pertubuhan peladang nita. Peladang nita kemasaan ini ialah baru ditubuhkan pada bulan tanggal 22hb Mei 2017, dan kita telah pun membuatkan beberapa program untuk peladang nita. Dato' Rokiah bercakap kepada media dalam majlis makan malam merayakan rombongan pertubuhan peladang nita di Kota Kinabalu. Sementara itu, pengarah Lembaga Pertubuhan Peladang Negeri Sabah Anita Miswari berkata, pihaknya telah membuka kios jualan terus untuk memudahkan usahawan wanita di negeri ini memasarkan produk mereka. Setakat ini, kios jualan terus kita di Pertubuhan Peladang Kawasan Tawau itu mendapat sambutan yang sungguh baik daripada masyarakat tempatan dan 90% produk-produk itu diusahakan oleh peladang wanita kita di Tawau, di Kalabakan, di sebelah pantai timur. Menurut Anita, pihaknya sedang berusaha untuk membuka lebih banyak kios di seluruh negeri bagi mencapai sasaran membantu para usahawan wanita menambah pendapatan. Sekian berita dari Sabah petang ini. Teruskan dengan Norlela di Angkasa Puri. Silakan Norlela.